Tengah starting. Tengah sekali. Okay. Tadi ada technical jap. Okey, Alhamdulillah. Okey, boleh. Baru betul. Okey, baik, terima kasih Wan. Sorry ya. Sekejap, ada suggestion ni. Okey, baik, bismillah. Baik, so di sini di halaman 188 ya, kita membincangkan tentang mobilisasi imaniyah yang mana disebutkan bahawa ketika kedua pasukan saling berhadap-hadapan dan perang tanding mulai terjadi. Maknanya di sini kedua-dua pasukan di pihak tentera Rom dan juga tentera Muslimin dah mula menghadap. Nak bertempur tadi kan. Jadi ada nasihat-nasihat yang diberikan oleh ketua-ketua panglima di sini. Antaranya kita ada beberapa lah ya, orang di kalangan sahabat yang memberikan nasihat keimanan kepada tentera muslimin. Pertama sekali disebutkan kepada kita ialah nasihat yang dikemukakan oleh Abu Ubaidah, iaitu beliau memberikan nasihat kepada kaum muslimin. Apa kata dia? Wahai hamba-hamba Allah, bantulah agama Allah, pasti dia akan membantu kalian dan mengukuhkan kaki kalian. Sesungguhnya janji Allah adalah benar adanya. Wahai kaum muslimin, bersabarlah kalian. Sesungguhnya kesabaran akan menyelamatkan kalian dari kekufuran dan mendatangkan redha Rabb kalian dan menjauhkan kalian dari celaan. Jangan sampai kalian meninggalkan tempat dan jangan memulai maju menyerbu mereka. Tetapi seranglah mereka terlebih dahulu dengan panah dan berlindunglah kalian dengan perisai kalian. Perbanyakkan diam kecuali zikir kepada Allah dalam diri kalian hingga aku menginstruksikan sesuatu kepada kalian, insya-Allah. Jadi ini nasihat Abu Ubaidah, ya, yang Abu Ubaidah berikan kepada tentera kaum muslimin. Ada banyak konten pengisian yang terdapat di dalam nasihat ini. Pertama, memberikan kekuatan kepada kaum muslimin agar mereka ini sentiasa meniatkan apa yang mereka lakukan untuk agama, iaitu menolong agama Allah. Kemudian dia juga nasihatkan kepada mereka tentang janji Allah yang benar, ya, kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan janji yang begitu besar atau pahala yang besar kepada mereka yang berjihad di jalan Allah. Sebab tu dia kata di sini, apa yang Allah janjikan terutama untuk mereka yang berperang keluar berjihad itu adalah sesuatu yang benar, yang perlu kita yakini. Kemudian dia juga sebutkan tentang kesabaran di sini. Dan dia kata apa lagi? Jangan tinggalkan tempat, jangan memulai maju menyerbu mereka. Maksudnya apa-apa yang mereka nak lakukan dalam peperangan tersebut perlu ikut kepada arahan terlebih dahulu. Sebab tu tadi dia kata hingga aku menginstruksikan, ya, hingga aku keluarkan instruction baru kalian maju berperang. Jadi di sini dia kata lagi lah ya, tentang diam, banyak diam, jangan banyak berbual, jangan banyak bercakap, perbanyakkan berzikir kepada Allah. Itu nasihat yang dia berikan kepada tentera. Baik, itu nasihat pertama daripada siapa? Abu Ubaidah. Kita ada nasihat kedua daripada Muaz, betul tak? Okey. Muaz ibn Jabal. Tolong saya naik. Okey. Boleh.
Baik, apa kata Muaz di sini? Muaz ibn Jabal, dia berjalan. Dia jalan, dia lihatlah ya tentera-tentera ni, dan dia mengingatkan kepada mereka dengan berkata, wahai ahli Al-Quran, para penghafal kitabullah, kerana dalam pasukan tentera muslim ini ramai yang menghafal Al-Quran. Itu kita tak nafikan. Sebab nanti sampai satu masa Abu Bakar, Umar radhiyallahu anh, dia memberikan satu cadangan kepada Abu Bakar untuk menghimpunkan Al-Quran. Kita akan lihat nanti kisahnya, kan? Kerana apa dia bimbang, ramai di kalangan sahabat yang menghafal Al-Quran pergi berjihad lalu mereka mati syahid. Jadi nak menjaga Al-Quran itu tadi kan, dia kata kumpulkan, tulis Al-Quran itu. Itu cadanganlah Umar kepada Abu Bakar. Jadi sebab tu di sini Muaz ibn Jabal ketika dalam seruannya dia kata apa? Wahai penghafal Al-Quran, wahai ahli Al-Quran, hafal kitabullah, penolong kebenaran dan orang-orang yang mencintai kebenaran. Dia kata sesungguhnya rahmat dan syurga Allah tidak akan diperoleh dengan berandai-andai. Apa maksudnya? Berangan-angan. Kita nak rahmat Allah, kita nakkan syurga Allah, boleh kita berangan? Tak buat apa-apa, duduk nak jadi ahli syurga. Biasa jadi ahli syurga, duduk dalam syurga, nak makan apa semua dapat kan. Yang tua jadi muda, yang muda makin muda, gitu kan. Kita duduk rasa ramai, bawa dia sembah, ni nikmatnya hidup. Tapi boleh tak itu hanya sekadar angan-angan kita? Tak boleh. Rahmat Allah, syurga Allah, ia memerlukan kepada usaha kita untuk kita raih. Sebab itu Muaz bin Jabal dia nasihatkan kepada tenteranya. Okey, tentera muslimin di sini nak dapatkan rahmat Allah, syurga Allah, dia tak boleh kita peroleh dengan berandai-andai, berangan-angan, kan? Ia memerlukan kepada usaha, semangat dan juga pengorbanan. Maka dia kata di sini, dan Allah tidak akan memberikan ampunan dan rahmatnya kecuali kepada orang yang jujur dan membenarkannya. Maksud jujur dan membenarkan di sinilah orang yang ikhlas. Ya, kita nak dapatkan keampunan Allah, rahmat Allah sekali lagi ya, 2 kali. Muaz bin Jabal disebutkan perkataan rahmat 2 kali. Pertama, dia kata rahmat Allah ni tak boleh kita peroleh dengan kita berangan. Dan kedua, nak dapatkan rahmat Allah kena ikhlas. Maksud dalam pengamalan kita, keluar berjihad, pergi perang tadi, nak berhadapan dengan musuh, ikhlas kerana Allah. Baru kita dapat rahmat Allah, dapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini Muaz ibn Jabal dia bacakan, dia bacakan kepada mereka surah An-Nur ayat yang ke-55. Iaitu dia baca, tidakkah kalian mendengar firman Allah? Apa firman Allahnya di sini? Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Dan Allah telah berjanji kepada orang-orang yang beriman di antara kamu dan mengerjakan amal-amal yang soleh, bahawa dia sungguh-sungguh akan menjadikan mereka berkuasa di bumi sebagaimana dia meneguhkan orang-orang sebelum mereka. Jadi ini ayat motivasi ya, kita kata, yang dibacakan oleh Muaz ibn Jabal kepada tentera muslimin pada waktu itu, mengingatkan tentang janji Allah kepada orang yang beriman, yang mana orang beriman ini mereka mengerjakan amal soleh. Kita dalam keadaan kita beriman, kemudian kita mengerjakan amal soleh kita, kan? Di sini dia kata apa? Allah akan jadikan kita berkuasa di muka bumi. Maksudnya berikan kita dengan kemuliaan, berikan kita dengan ke satu status di dunia ni dengan keadaan yang terbaik. Itu maksudnya. Kemudian dia kata sebagaimana Allah meneguhkan orang-orang sebelum mereka. Maknanya sebelum kita ini, kita ada umat-umat Nabi yang terdahulu yang berhadapan dengan berbagai macam ujian dan dugaan dalam kehidupan mereka. Yang selamat ialah mereka yang beriman. Kan? Kita baca dalam sejarah, banyak sejarah-sejarah yang kita baca, sejarah para Nabi. Yang selamat, yang Allah selamatkan, orang yang beriman.
yang betul-betul Allah teguhkan, Allah tempatkan mereka menjadi orang yang berkuasa di muka bumi ini, syaratnya beriman dan beramal soleh. Sama juga Allah pesan kepada tentera muslimin pada masa itu. Muaz bin Jabal pesan kepada tentera muslimin pada masa itu dengan mengemukakan kepada mereka surah An-Nur ayat yang ke-55 ini, agar mereka ingat dulu kenapa Allah teguhkan orang-orang yang sebelum kalian, kerana keimanan mereka, kerana amal soleh mereka kepada Allah. Jadi kalau kita betul hari ini kita nak Allah teguhkan kita di atas muka bumi ini, Allah kuatkan kita, Allah berikan kepada kita dengan kejayaan, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan rahmat itu tadi, kan? Iman jaga betul-betul, okay? Keimanan jaga betul-betul. Kemudian amal soleh. Banyak kali kan saya kata, kita beriman, tapi kalau tak ada amal soleh tak boleh, tak komplit kan? Kita mengaku kita beriman, alhamdulillah, bercantik dah. Dia akan jadi lebih lengkap bila kita merealisasikan keimanan itu dengan amal soleh kita. Dia tak boleh hanya sekadar saya percaya Allah, saya percaya Rasulullah, tapi kita tak nak buat apa-apa. Kan maksudnya kita tak nak solat, tak nak mengamalkan apa-apa yang Allah perintahkan kepada kita. Itu tak boleh. Sebab mana-mana perbincangan, mana-mana ayat Al-Quran, bila Allah kata tentang orang yang beriman, dia mesti ada gandingannya amal soleh. Sama juga bila Nabi SAW sebutkan kepada kita, kan Nabi kata, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Contohnya, kan Nabi kata siapa yang beriman kepada Allah dan kepada hari kiamat, maka dia akan memuliakan jirannya. Ataupun Nabi kata falyaqul khairan, dia akan kata yang baik, dia smart ataupun dia senyap. Itu amal soleh sebenarnya. Nabi sebut orang beriman dengan Allah, beriman dengan hari kiamat, ada amal soleh yang mengiringi keimanan kita. Sebagai bukti, keimanan dia bukan hanya semata-mata apa yang kita yakin dalam jiwa kita, tapi keimanan itu direalisasikan, kita buktikan dengan apa yang kita lakukan, perbuatan kita, tindakan kita. Sebab itu di sini dalam ayat ini juga sama. Allah kata orang yang beriman, orang yang beramal soleh, betul-betul dalam keadaan yang sedemikian, Allah akan teguhkan, Allah akan berikan apa yang Allah janji kepada mereka. Okey, baik, seterusnya. Yang ketiga di sini kita ada pesanan daripada siapa? Amr bin al-As. Okey. Baik, pesanan yang ketiga daripada Amr bin al-As, yang mana beliau berkata di sini, "Wahai kaum muslimin, tundukkan pandangan kalian dan berlututlah di atas lutut-lutut kalian. Bersiap-siaplah memanah jika mereka menyerbu masuk ke barisan kalian. Tunggulah hingga ketika mereka berada di hujung pedang, maka terkam dan habisi mereka laksana singa menerkam. Demi Allah yang redha terhadap kejujuran dan akan memberinya ganjaran, yang membenci dusta serta memberikan hukuman atasnya. Demi Allah yang memberikan ganjaran kebaikan dengan kebaikan pula. Aku telah mendengar bahawa kaum muslimin pasti akan menaklukkan negeri ini, wilayah demi wilayah dan benteng demi benteng. Maka janganlah kalian merasa gentar dengan jumlah kalian yang tidak sebanding dengan jumlah pasukan ini." Pasukan Rom berapa hari itu kita bincang? Ingat? 240,000. Tentera muslimin? 36. Sikit sangat. Sikit sangat. Sebab saya kata di sini, maka janganlah kalian rasa gentar dengan jumlah kalian yang tidak sebanding dengan jumlah pasukan mereka. Jika kalian benar-benar dan bersungguh-sungguh memerangi mereka, pasti kepala mereka akan lepas berterbangan dari leher mereka. Wah, dia ekstrim betul lah nasihat dia. Lain sikit nasihat daripada keduanya.
Kalau yang dulu tadi tu dia ada sikit lembut, ada ni masuk dia full, dia bagi terus. Okey, dan masing-masing lah ya, orang berikan nasihat kan. Kadang-kadang penting juga kalau kita ni dalam hidup. Suka, betul. Ada orang yang bagi nasihat lembut kan. Kadang-kadang kita perlukan nasihat yang betul-betul press kita. Baru kita tersedar lah. Tersedar kita kan bila orang berikan nasihat yang keras kan. Sentak, cakap ini sentak, kita cakap ya Allah. Kena kita kalau orang lembut ya, lembutnya satu-satu. Cuma kena saja yang garang sikit. Duduk je. Sebab apa sentak terasa. Oh macam tu kan. Kadang-kadang perlu juga kita dalam hidup kita. Betul. Sebab tu ada juga orang bila asli sini, bila dia beri nasihat tu dia agak sedikit tegas. Beza dengan Abu Ubaidah dan juga Muaz bin Jabal itu tadi. Baik, seterusnya di sini kita ada Abu Sufyan. Ini semua di kalangan sahabat Nabi ya. Baik, Abu Sufyan dia kata gini kepada kaum muslimin. Wahai kaum muslimin, ketahuilah bahawa kalian sekarang berada di negeri yang ajam. Negeri ajam ni maksudnya negeri asing lah. Negeri asing, bukan negeri orang Arab. Itu maksudnya. Jauh dari keluarga, jauh dari Amirul Mukminin dan bantuan kaum muslimin. Amirul Mukminin siapa di sini maksudnya? Abu Bakar radhiyallahu anhu. Maknanya ketua bagi orang mukmin. Demi Allah, kalian sekarang berhadapan dengan tentera musuh yang jumlah mereka berlipat ganda dari jumlah kalian. Mereka sangat dendam terhadap kalian dan mereka berjuang mati-matian demi mempertahankan diri, anak, isteri serta tak ada kan isteri, harta dan tanah air mereka. Demi Allah, tidak ada yang dapat menyelamatkan kalian dari mereka dan tidak akan dapat kalian capai redha Allah esok kecuali dengan jujur, bersungguh-sungguh dalam menghadapi musuh dan bersabar dalam setiap kondisi yang tidak kalian sukai. Bertahanlah kalian dengan pedang-pedang kalian dan saling tolong-menolonglah kalian. Itulah benteng yang hakiki. Jadi di sini Abu Sufyan ingatkan kepada mereka tentang keadaan musuh yang lebih banyak daripada mereka, yang mana musuh ini mereka sanggup bermati-matian berjuang untuk mempertahankan tanah air mereka. Tapi antara nasihatnya di sini ialah kita kalau nak dapatkan redha Allah, kita nak dapatkan keselamatan dari Allah, ia mesti jujur. Sekali lagi ya, ikhlas di sini. Mesti jujur, sungguh-sungguh untuk berhadapan dengan musuh dan sabar. Okey, sabar dalam setiap kondisi yang tidak mereka suka. Kemudian antara nasihatnya lagi lah tolong menolong. Okey, saling membantu. Maknanya jangan pentingkan diri sendirilah. Macam kita main bola. Kalau kita seorang bawa bola tu kan, apa rasa kawan-kawan dekat sebelah? Dia tak ada role. Dia seorang yang nak gol dengan bola tu kan. Mestilah orang bingit lah. Sama lah juga dalam peperangan. Kita tak boleh lah kan biar diri kita yang seorang. Maksudnya kita kena bantu kawan kita. Kita nampak kawan kita kena serang musuh, pergi dekat dia, bantu dia. Begitu keadaannya. Okey. Jadi di sini kita dapati Abu Sufyan setelah itu dia berangkat menemui kaum wanita dan memberikan nasihat kepada mereka. Maknanya pergi pada grup kaum wanita tu kan, dia pergi kepada mereka beri nasihat. Cuma di sini dia tak jelaskan apa intipati nasihat lah yang disampaikan kepada kaum wanita yang menyertai peperangan. Tapi saya rasa mungkin sama jugalah sebagaimana yang dia nasihatkan kepada kaum muslimin pada masa itu. Baik, seterusnya kita ada Abu Hurairah. Abu Hurairah yang terakhir rasanya yang berikan nasihat. Banyak betul orang bagi nasihat ni. Saya nak tanya lah secara jujurnya, kita suka tak kalau dapat nasihat? Betul suka? Tak ingat? Kat Syarifah dia lama saya tak nampak. Allah Akbar.
Ada kat situ. Jadi kami jumpa saya kat Ram. Kat Ram tengok. Lama saya tak nampak. Alhamdulillah saya dapat surat pagi ni. Baik. Kenapa kita suka nasihat itu? Memperbaiki diri. Tadi saya kata, tak bingit ke? Kami nak tahu. Tak bingit ke? Apa ni? Orang cakap benda sama ni daripada awal sampai kelima ni benda sama dia cakap. Ikhlas, sabar kan? Apa? Jujur. Tak rasa macam apa dah sudah tahulah. Kan orang gitu kan? Kalau orang nasihat kan, tahulah dia dah cakap dah, Sakina dah cakap dah, diam. Tak rasa gitu ke? Bosan. Betul? Ingatkan kita balik. Kadang-kadang kita lupa kan. Cuk. Mana kita lupa betul kan? Kita lupa ingatkan. Tapi ada orang yang tak boleh ke? Betul tak? Ada orang tolak kan? Dia rasa diingat kan? Dah sudah lah, diam lah. Cakap kan? Kau diam. Kita, walaupun kadang-kadang, ni saya kata kadang-kadang dalam hidup kita ni. Kita tak cakap daripada orang yang suruh dia diam. Tapi dalam hati cakap, kau diam lah. Bingit selalu. Daripada tadi je. Cubalah. Shut up. Dia macam diam. Dalam hati. Kita tak cakap dengan dia pun. Tapi dalam hati, geram ni diam dah. Diam. So kita bingit. Kita manusia. Banyak pada asal kita manusia. Betul, kita manusia. Manusia dia ada sifat rasa yang bosan. Dia ada sifat rasa jangan cakap banyak-banyak lah. Kita cakap sikit, kita faham lah kan keadaan itu. Tapi kena ingat ya, dalam peperangan beza keadaannya. Dalam perjuangan beza. Dia sebab kita nak berhadapan dengan sesuatu yang begitu besar. Jadi semangat tu dia kena sentiasa dinaikkan, diperbaguskan, dikuatkan dengan banyak semangat. Kita banyak sekali sebagai moral support. Moral support yang tiada henti. Sebab moral support ni kadang-kadang kita tak kata daripada sudut kewangan dan sebagainya. Apa yang kita ucapkan, ucapan-ucapan yang baik itu juga boleh menjadi bantuan pada diri seseorang untuk dia terus-terusan bangkit dengan penuh kekuatan dan kesabaran. Jadi begitulah dalam peperangan. Ya, sebab itu ada departmen yang mengeluarkan nasihat-nasihat. Inilah ada di kalangan mereka yang sentiasa memberikan nasihat. Okey, baik. Terus kita lihat apa yang diberikan oleh Abu Hurairah ya, dalam peperangan ini. Maksudnya nasihat yang dia kemukakan kepada tentera muslimin. Dia kata di sini, berlumbalah kalian mengejar para bidadari syurga. Macam mana tu? Kenapa dia kata gitu? Kenapa Cik Maria? Bersedia untuk mati syahid. Apa kena mengenai dengan bidadari ni? Kita bukan bidadari ke? Kalau bidadari tahu lah. Angkat Najis, kita bukan bidadari ke? Saya dah macam bidadari dengan suami saya. Tiba-tiba pula nak dapat bidadari lain. Macam mana kita? Kenapa Abu Hurairah kata berlumbalah kalian mengejar para bidadari syurga? Mati syahid? Bila mati syahid dijanjikan syurga bertemu dengan bidadari. Habis kita apa hal? Soalan pula. Habis kita apa hal? Bagus soalan. Habis kita apa hal saja? Boleh sensitif je. Kita ni apa hal? Dah je jumpa bidadari syurga, kita dah letak mana? Kita dah mengamuk dah kesana. Mana ada bidadari cik? Ada mana? Rosak. Daun bidara ada. Daun bidara ada. Bidara tak ada lah, kita tak pernah dengar kan dalam hadis ke dalam Al-Quran yang menyebutkan tentang bidara. Daun bidara ada disebutkan dalam Al-Quran, sidr. Okay, dalam Al-Quran ada sebut bidara. Tapi bidadara tak ada disebutkan. Bidadari banyak.
Saya betul lah apa yang Kak Rabidah sebutkan tadi. Ya, mereka yang mati syahid ada dalilnya yang memberikan ganjaran orang yang mati syahid berjuang berjihad ini, ya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka dengan bidadari. Tapi kita janganlah lesbian kita nak tak mana kan. So kalau kita ni isteri, kita adalah ketua kepada bidadari itu. Oh, baru cikgu. Up sikit lah kan kita ni susah. Yes lah, of course. Kita teman suami kita sepanjang hidup dia susah nak up and down semua. Left and right. Kita teman ke suami kita. So, kalau di syurga nanti, kita lah ketua bidadarinya. Sini kan. So janganlah rasa macam apa lah, kita letak mana lah. Tak, kita sedepan. Macam tu keadaannya. Sebab tu suami kita beramal soleh, sebab ya, bila sempat suami kita dalam beramal soleh, kena berikan motivasi, berikan sokongan kan, kena berikan sama-sama lah dalam beramal soleh itu. Supaya kita ni sama-sama lah ya masuk syurga. Kita tak nak masuk syurga sama-sama lah. Tak jumpa bidadari pula. Okey, baik. Terus yang di sini Abu Hurairah kata apa tadi? Kalian mengejar para bidadari syurga dan untuk bertemu Rabb kalian di syurga yang penuh kenikmatan. Sesungguhnya Rabb kalian sangat cinta kepada kalian dalam situasi dan kondisi seperti ini. Ingatlah bahawa orang-orang yang bersabar memiliki kemuliaan yang khusus. Baik, di sini kita ada riwayat daripada Saif ibn Umar yang meriwayatkan dengan sanadnya dari para gurunya. Dalam tentera kaum muslimin terdapat 1000 orang sahabat Nabi. Dalam ramai-ramai itu kan tadi berapa terkisihkan? Betul ya? Sahabat betul? 36, 36 lah. Kakak ni nak cakap Arab pula. Nak cakap English pula. 36, saya cakap orang putih tak terima. 36 36. Okey, 36. Kakak saya lebih kurang macam 36,000 tentera muslimin. 1000 di kalangan mereka adalah di kalangan sahabat Nabi SAW, dan 100 dari mereka adalah para sahabat yang ikut dalam peperangan Badar. Lama ni. Agak-agak berapa ni usianya? Berapa dari peperangan yang pertama peperangan yang pertama dalam sejarah Islam. Jadi mereka yang pernah mengikuti peperangan yang pertama itu tadi, dia turut 100 daripada ni lah masuk juga dalam peperangan Yarmouk ini. Jauh kan masanya, kan jauh sangat. Jadi di sini Abu Sufyan dia berdiri di setiap regu tentera dan berkata, Allah sesungguhnya kalianlah utusan Arab dan penolong-penolong Islam. Sebaliknya mereka adalah utusan Rom dan penolong kemusyrikan. Ya Allah, sesungguhnya hari ini adalah bahagian dari hari-hari milikmu. Ya Allah, turunkan pertolonganmu untuk hamba-hambamu. Salah seorang dari tentera Nasrani berkata kepada Khalid ibn al-Walid, alangkah banyaknya tentera Rom dan alangkah sedikitnya tentera kaum muslimin. Maknanya dia nak look down lah dekat tentera muslimin ni. Dia kata dekat Khalid, tentera korang ni sikit, kita orang lagi banyak. Gitulah kalau ikut kepada bahasa kita. Khalid pun jawab, kan, mak tak selesa nak cakap dekat ni, baca sendiri lah ya. Apakah kau kira aku takut terhadap tentera Rom yang banyak? Dia kata gitu. Sesungguhnya tentera itu baru dianggap banyak jika berhasil memenangkan perang, dan akan dipandang sedikit jika mereka kalah, bukan kerana jumlah yang banyak. Jadi Khalid balas balik kepada dia, kalau menang maknanya tentera itulah yang bagus. Okey, tentera itulah yang bagus, dan jika sekiranya mereka kalah, tentera itulah yang sedikit. Demi betul tak Ustaz? Betul lah. Demi Allah, alangkah baik sekiranya orang yang berambut pirang itu menarik ucapannya. Yang tadilah ya, tentera Nasrani itu, kerana mereka merasa bangga dengan jumlah mereka yang lebih banyak berlipat ganda. Sementara itu, kuda Khalid dalam kondisi letih dan kurang sihat
kerana jauhnya perjalanan yang ditempuh dari Iraq. Sampai kuda masuk sekali rekod kat sini Okey, kuda penat kat situ. Dia kata sebab jalan jauh sangat daripada Iraq pergi ke Syam di sini. Okey, baik. Perundingan sebelum terjadi peperangan. Saya baca sedikit ya untuk kita punya subtopik yang bawah ini sebelum kita masuk kepada pengajaran. Baik, perundingan sebelum peperangan terjadi. Jadi tadi kita bincang kedua belah pihak tidak berhadap-hadapan. Ya, pihak tentera muslimin dah berhadap bersedia untuk berperang. Namun kebiasaannya kalau kita lihat dalam peperangan ini, dia mesti ada adu tanding satu one by one, begitu. Itu juga yang terjadi di dalam peperangan ini. Namun sebelum itu mereka ni ada rundingan. Maknanya kalau boleh tak naklah berlakunya peperangan. Kan kita habis tenaga, habis nyawa, kan lebih baik ada perdamaian. Seharusnya begitu. Jadi sebelum itu ada rundingan yang dibuat ya sebelum berlaku peperangan yang dahsyat ini. Jadi ketika dua pasukan telah mendekat, Abu Ubaidah dan Yazid bin Abu Sufyan, mereka maju ke arah tentera Rom. Keduanya membawa Dirar bin Al-Azul, Harith ibn Hisham dan Abu Jandal bin Suhail. Mereka berteriak sambil menyeru, "Kami ingin bertemu dengan pemimpin kalian." Maka mereka diberi izin untuk berjumpa dengan Tazarik. Ketika itu Tazarik tengah duduk di dalam kemah yang terbuat dari sutera. Para sahabat berkata kepada mereka, "Kami tidak dihalalkan memasuki kemah inilah." Mungkin sebab orang lelaki ni dia tak boleh kena sutera kan, mungkin sebab itulah keadaannya. Lalu pemimpin mereka memerintahkan agar kapet dari sutera dibentangkan dan mereka dipersilakan duduk di atasnya. Tapi para sahabat berkata, "Kami tidak dibolehkan duduk di atasnya." Akhirnya Tazarik duduk dengan mereka di tempat yang mereka inginkan. Mereka mengadakan perundingan untuk damai. Para sahabat mendakwahi mereka agar masuk ke dalam agama Allah. Namun sayang, perundingan ini berakhir tanpa membawa hasil. Akhirnya mereka pun kembali ke pasukan. Al-Walid ibn Muslim menyebutkan bahawa Mahan meminta kepada Khalid. Namanya Mahan, kita dah pernah bincangkan tentang nama bahan ini, bahawa Mahan meminta kepada Khalid agar berjumpa dengannya di antara dua pasukan yang sedang berhadapan untuk berdamai. Mahan berkata kepada Khalid, "Kami telah mengetahui bahawa perut laparlah yang telah mengeluarkan kalian dari negeri kalian. Maka mahukah kalian jika aku berikan kepada setiap pasukan kalian 10 dinar lengkap beserta makanan dan pakaian, dengan syarat kalian harus kembali ke negeri kalian, dan pada tahun hadapan datanglah kepada aku dan aku akan memberikan jatah yang serupa." Jadi si Mahan ini dia nak negotiate lah. Dia kata, tentera muslimin ni dia datang negeri kita ni sebab mereka ni semua miskin, tak ada duit, tak ada makan, sebab tu sibuk-sibuk kan, mereka nak menaklukkan negeri kami. Jadi dia buat apa di sini, dia kata kita akan bagi setiap seorang tentera muslimin ni 10 dinar, kita bagi lengkap pakaian, makanan, balik negeri. Nanti next year datang lagi, kita bagi benda yang serupa. Boleh pula ya bayar tax. Boleh pula next year datang lagi, kita bagi lagi benda yang sama. Tapi di sini Khalid dia jawab balik kepada dia, kan sesungguhnya bukan perut lapar dan kemiskinan yang mengeluarkan kami dari negeri kami. Yalah, Madinah bukannya negeri yang miskin ya. Madinah negeri yang kaya pada masa itu. Jadi mereka ni taklah kata terdesak sangat sampai perlukan duit daripada tentera Rom pada masa itu. Ini sebagaimana yang engkau sebutkan. Tetapi sebenarnya kami adalah sekelompok manusia peminum darah. Macam vampire pula ya. Manusia peminum darah, dan telah sampai kepada kami berita bahawa tidak ada darah yang lebih segar daripada darah kalian. Ini sebenarnya nak memberikan ketakutan kepada pihak musuh. Jadi untuk itu kami datang ke sini. Mendengar perkataan itu, para sahabat Mahan berkomentar, "Demi Allah, ucapan seperti ini," demi Allah tu maksudnya demi Tuhan lah ya. Jadi demi Tuhan, ucapan seperti ini baru pertama kali kita dengar dari bangsa Arab. Baru kau tahu?
keadaannya kan. Baru kau tahu siapa orang Arab, itulah keadaannya. Jadi mereka ni, pada pandangan mereka pada masa itu orang Arab, orang Islam adalah yang lemah, kan, yang miskin, yang tak tahu benda, yang tiba-tiba datang kat tempat kita, nak ambil negeri kita. Itulah sebenarnya yang mereka faham. Tapi sebenarnya lebih kepada untuk meluaskan dakwah itu sendiri dan untuk untuk menjaga keamanan dan ketenteraman kerajaan Islam Madinah. Sebab mereka ni merupakan ancaman kepada negara Islam atau kerajaan Islam Madinah pada masa itu. Jadi sebelum mereka attack kita, kita pergi sana. Sebab tak ada rundingan dan sebagainya, kan, supaya sama-sama dapat mencapai tahap keamanan. Namun masalahnya di sini tidak ada kata putus yang boleh membawa kepada keamanan itu. Okey, baik Muslimah, kita pergi kepada pengajaran kita ya pada pagi ini, daripada apa yang dah kita bincangkan semuanya. Baik, pengajaran yang pertama yang boleh kita ambil dari perbincangan kita ialah saya nak kata gini lah ya. Tadi boleh listkan saya siapa yang cerita tentang kesabaran di sini? Abu Sufyan? Okey, lagi? Betul Abu Ubaidah? Lagi? Abu Hurairah. Ada 3 orang di kalangan sahabat Nabi ya yang menasihatkan kepada tentera muslimin tentang kesabaran dengan ayat-ayat yang berbeza, tetapi menekankan tentang kesabaran. Jadi apa yang boleh kita sebutkan di sini ialah ya, yang boleh saya katakan di sini, menghadapi sesuatu yang sukar, ia perlukan kepada kesabaran yang tinggi. Okey? Sebab itu di kalangan sahabat ini banyak mengingatkan tentang sabar. Ya, sabar banyak-banyak dalam hidup. Okay. Yes, berikan every thanks. Ialah nantilah. Sabar. Sabar. Baru cakap sabar. Tak lama sabar. Orang tengah mengajar berikan juga. Baik. Seterusnya, kita menghadapi sesuatu yang sukar perlukan kesabaran yang tinggi. Sebab apa? Sabar ni dia adalah penting dalam hidup kita. Tadi Abu Ubaidah dia kata apa kepada para tentera? Bersabarlah kalian, kesabaran akan selamatkan kalian dari kekufuran. Okey? Kesabaran akan selamatkan kalian dari kekufuran. Maknanya kalau kita nak kecilkan lagi skop kesabaran ini, Abu Ubaidah nak beritahu kepada para sahabat mereka-mereka yang ikuti dalam peperangan itu, sabar ini dia adalah ciri orang yang beriman. Sebab itu ia boleh menyelamatkan kita dari kekufuran. Okey? Dan itu juga yang Nabi SAW pesan kepada kita. Maknanya di sini setiap apa yang para sahabat nasihatkan kepada tentera muslimin ada dasarnya daripada hadis Nabi SAW. Jadi bila dia kata sabar itu dapat selamatkan kita daripada kekufuran, kerana Nabi SAW menekankan bahawa orang yang sabar adalah orang yang memiliki keistimewaannya sebagai seorang yang beriman. Kan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW menyebutkan, ajaban li amri mu'min. Biasa kan dengar hadisnya? Siapa biasa dengar hadisnya? Amat menakjubkan diri orang yang beriman. Cik Maria biasa dengar saya baca hadis tu. Oh, Cik Maria jangan cakap tak biasa. Ingat tak Cik Maria hadisnya? Amat menakjubkan bagi diri orang yang beriman. Kenapa orang beriman ini Nabi puji sebagai mereka yang memiliki ciri-ciri yang menakjubkan itu? Bila dipuji, dia
Bila diuji, Sabar. dia sabar. Lagi? Diberi ke Bila dia? diberi kenikmatan dia bersyukur. Bila diberi kenikmatan, dia bersyukur. Baik, sebelum itu Nabi kata apa? Ajabani amrin mu'min, amat menakjubkan bagi urusan orang yang beriman. Kenapa urusan orang yang beriman ini ia adalah urusan yang menakjubkan? Nabi kata apa? Inna amrahu kullahu khair. Setiap urusan orang yang beriman ini dia adalah urusan yang baik. Tak kira apa bentuk urusan, apa bentuk kejadian dalam kehidupan dia, dia adalah perkara yang baik. Walaysa dzaka li ahadin illa lil mu'min. Nabi tegaskan, Nabi kata apa? Dan itu tidak berlaku melainkan bagi orang yang beriman. Maknanya berkali-kali Nabi sebutkan orang beriman, orang beriman, orang beriman. Baru Nabi kata apa? In asabathu sarra syakara fakana khairan lah. Jika sekiranya Allah berikan kepada dia dengan kegembiraan, perkara-perkara yang buat dia rasa happy, suka, ada nikmat dalam hidup dia, kan macam tadi Kak Sun sebut, Allah berikan kepada dia dengan kenikmatan, dia adalah orang yang bersyukur. Itu adalah baik bagi diri dia. Kenapa baik? Sebab orang yang bersyukur Allah berikan kepada mereka dengan syurga Allah. Begitu keadaannya. Sama juga Nabi sebutkan pada keadaan yang kedua tentang ciri orang yang beriman yang begitu menakjubkan. Nabi sebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ini, in asabathu darra, kalau orang itu Allah berikan kepada dia dengan kemudaratan, ujian, cabaran, perkara-perkara yang menyesakkan jiwa kita, dia sabar, dia jadi orang yang sabar. Itu adalah baik untuk diri dia. Sebab itu di sini Abu Ubaidah kata apa? Kesabaran kita akan menyelamatkan kita dari kekufuran. Maaf saya kata gini, kita kalau susah, kalau kita tak jadi orang yang beriman, kita boleh menafikan keimanan kita. Ya, kita boleh menafikan keimanan kita. Akidah kita boleh tergadai. Keyakinan kita pada qada dan qadar contohnya. Keyakinan kita pada apa yang Allah tetapkan pada diri kita, kan? Dia boleh goyah. Tapi orang beriman yang sabar, yang apa-apa berlaku dalam hidup dia sabar, keimanan itu makin mantap, makin cantik keimanan dia. Tapi kalau dia tak hiasi di awalnya ujian yang sukar itu dengan kesabaran, contoh kita lihat di sini, kaum tentera muslimin ini jumlah tentera Rom begitu besar. Tak, kalau secara logik tak boleh ni, kan? Kita rasa tak mampu kita. Tapi ia adalah sesuatu yang sukar. Namun mereka perlu berhadapan dengan situasi itu. Bagaimana? Letakkan kesabaran, yakin dengan Allah. Itu maksudnya. Kalau begitulah keadaan kita orang yang beriman. Kalau kita sabar, maka akhirullah, Nabi kata itu adalah kebaikan yang akan kita peroleh. Okey, hadis riwayat Imam Muslim. Baik, kita kecilkan lagi skopnya. Di sini, siapa tadi? Abu Sufyan. Okey, Abu Sufyan dia nasihatkan kepada tentera muslimin tentang kesabaran juga. Dia kata apa? Dalam teks ucapannya itu, dia sebutkan begini, sabar pada setiap kondisi yang kalian tidak sukai. Kan? Sabar pada setiap kondisi yang kalian tidak sukai. Benda-benda sabar ni kita suka ke tak ni? Soalan saya, suka tak sabar? Suka tak sabar? Sabar. Kita ni kalau nak kena sabar, suka ke tidak? Macam mana perasaannya? Kakak dah tak, I don't like, kan? Tak suka kita ni sabar. Kenapa kita tak suka benda sabar? Kenapa Mas? Testing our patience, betul. Tapi kakak kenapa saya senyum ni? Kenapa dia tak suka sabar kakak? Not easy. Not easy, not easy. Lagi, siapa dia bagi nak bagi jawapan? Macam lambat. Macam lambat gitu kalau sabar ni, ya Allah Tuhanku. Macam lambat ya. Aku tak sabar lah tengok anak aku masak macam tu. Geram je. Geram ya Allah.
Bila nak game, bro dah kau. Macam gitu kan. Budak tu macam, tik, sabarlah mami. Kau punya sabar kan aku tak makan. Lepas kita ambil pisau, sudah siap. Macam gitu kan. Kita kurang rasa tu sebab tak lambat. Betul-betul lambat. Sebab tu ramai antara kita yang tak suka. Tapi lambat-lambat itu hasilnya bagus ke tidak? Yes. Sebab itu di sini sabar kebiasaannya ia berlaku pada keadaan yang kita tak suka. Okay? Pada situasi yang menekan, situasi yang hailah, macam kita nak lebih situasikan hailah, situasi gitu. Tapi kita sabar. Kan? Sebab apa? Itu juga nasihat Nabi. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, okey? Baik, Nabi SAW nasihat kepada kita, Nabi pesan kepada kita dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dengan status hadis ni yang sahih. Nabi kata, "Wa'lam anna fi sabri 'ala ma takrahu khairan katsira." Ketahuilah kesabaran pada perkara yang engkau benci, ianya akan mendatangkan banyak kebaikan. Kan? Nabi pesan kepada kita. Banyak benda-benda yang kita benci, kita tak suka, kenapa kena sabar, tak sukalah rasa yang macam gini kan, tak sukalah, I don't like this feeling lah, apa semua perkataan keluar dalam hidup kita ni. Tapi Nabi kata apa? Kalau kita sabar pada perkara-perkara yang susah, semua orang tu sengit-sengit tak nampak ya? Saya menghadap. Sila. Tak nampak. Nanti kan orang kat rumah nak nampak saya gelap, tak apalah. Dengar suara ya di rumah. Bagi teman-teman kita untuk menyalin. So kita lihat ini, dalam keadaan yang kita ni tak suka situasi itu, tapi kalau kita sabar, Nabi kata dia akan menghasilkan perkara yang baik. Hasilnya adalah hasil yang baik. Dan ia tak mendatangkan kemudaratan. Sebab apa? Wa anna nasra ma'as sabri. Nabi sebutkan selepas itu, kemenangan, pertolongan ia datang setelah kita sabar. Kan? Kita tak dapatkan satu hasil yang baik. Betul lah kita kata tadi anak kita masalah lambat kan? Budak baru belajar. Kita ni dah berapa tahun masak? Ya, berapa tahun kita masak? Mestilah kita potong tu. Kan? Kat anak siap kat TV kan? Budak tu baru-baru nak pegang pisau. Relax cik. Relax cik. Kita sabar tengok kan? Atau mungkin ada orang memang kerjanya begitu. Pernah tak jumpa orang yang mana kerjanya telaten, lambat sikit kan? Dia tak pantas tapi selalu dia berhati-hati dalam keadaan dia nak melaksanakan sesuatu. Jadi dia relax. Terutamanya orang lelaki. Kita orang pun tak sabar ni. Lambat betul. Lambat betul. Kita tak sabar dengan suami kita. Ya Allah punya lah lambat, lembab lah. Semua L ada. Sebab tu orang mata lain L. Tak ada saya kata macam L kan lambat. Tak sabar. Tapi kenapa? Kenapa memang sifat dia begitu keadaan dia. Tapi hasilnya Masya Allah tabarakallah selalunya suami kita lambat kan? Bagus juga kan? Beli barang dari IKEA contoh kan? Nak kena pasang. Tak pasang. Nanti layang malam ngantuk pula tidur sebab ni. Nanti layang menari. Tambah pula lapar makan kan? Nanti layang petang sikit. Budak nangis pula. Budak nangis. Kita pun buka otak tu pasang. Akhirnya tangan kita yang buka. Ni you yang masalah ni dah mana ya? Dah suami isteri rumah tangga. Sebab tak apa. Dia tak sabar. Jadi hidup begitu lah keadaan kita ni. Ya? Kalau kita sabar, insyaAllah dia akan mendatangkan kemenangan. Sebab itu Nabi SAW juga pesan dalam hadis ini. Nabi kata wa anna al-faraj ma'al karbi. Benda jalan keluar itu dia akan ada bersamanya dengan kesusahan. Benda-benda yang memudahkan ini. Kita nak sesuatu, kita mesti berhadapan dengan perkara yang sukar terlebih dahulu.
Ya, kita nak ilmu, boleh duduk-duduk saja. Tak boleh, kena datang, belajar, ikuti di rumah, buka buku, tulis, hafal, faham. Baru kita dapat apa yang kita nak. Ya tak boleh just duduk. Ya dah sama-sama. Balik kemari ke? Tak ada ilmunya tak dekat. Tapi kalau kita dengar betul-betul, kita cuba faham kan, hadis-hadis yang kita catat, balik rumah kita baca lagi, ini usaha kita untuk mendapatkan ilmu supaya kita dapat faham. Begitu keadaannya. Lalu Nabi kata apa? Wa inna ma'al usri yusra. Dan bersama dengan kesenangan itu, kesusahan itu ada kesenangan. Jadi peperangan tadi pun dah yang sukar. Sebab itu penting untuk sabar. Bila sabar, nak berhadapan dengan musuh, kuatkan perasaan, mantapkan lagi kan kekuatan di antara mereka ini, ia akan menyebabkan mereka mencapai kejayaan itu, yang mana menjadikan sabar sebagai dindingnya. Ya, itu juga dalam hidup kita. Setiap daripada diri kita, kita ada masalah masing-masing muslimah. Ya, sebab rumah tangga kita berbeza-beza. Anak kita lain, suami kita lain, mak pak kita lain. Dan cabaran kita berbeza-beza. Teman-teman kita pun lain. Perangai pun pesen lain-lain. Tak sama. Mungkin teman tak ingat semua, Masya Allah, tabarakallah, macam ahli syurga kan. Maksud tu pengajar Allah macam ahli neraka. Kita berhadapan dengan masalah banyak dalam hidup. Sebab apa? Lifestyle kita, cara hidup kita, dan Allah tetapkan ujian kita masing-masing. Tapi satu yang menyebabkan kita ni boleh jadi sama, bila kita letakkan kesabaran dalam kehidupan kita. Gitu. Okey, untuk berhadapan dengan pelbagai macam situasi yang mendatang tu ataupun yang telah sedang kita hadapi dalam hidup. Maka sebab itu, pada depan kita yang C, yang terakhir di sini. Apa Abu Hurairah pesan? Cuba buka balik dalam kitab tu. Abu Hurairah cakap apa tentang sabar? Orang yang sabar memiliki kemuliaan. Ini kita kata hasil daripada yang A, B, akhirnya Allah berikan kepada dia dengan kemuliaan. Kan? Kesabaran dia akan bawa kepada kemuliaan. Ya, kesabaran bawa kepada kemuliaan. Dan ini kerana apa? Allah Subhanahu wa ta'ala ingatkan kepada kita. Orang yang sabar, Allah berikan kepada mereka dengan pahala tanpa batas. Pahala tanpa batas. Allah berikan kepada orang yang sabar dengan pahala yang tanpa batas. Allah Subhanahu wa ta'ala tekankan dalam surah Az-Zumar pada ayat yang ke-10. Apa kata Allah? Allah kata di sini, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang bersabarlah sahaja yang akan disempurnakan pahala mereka tanpa batas. Ini ganjaran yang Allah berikan kepada orang-orang yang sabar. Dan Allah ingatkan, surah Az-Zumar ayat 10 ya. Allah Subhanahu wa ta'ala ingatkan kepada kita tentang orang yang sabar. Allah kata berikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar, yang mana mereka Allah uji dengan berbagai macam ujian. Tadi yang kita dah bincangkan pada yang B, hidup kita ada macam-macam ujian. Itu yang Allah Subhanahu wa ta'ala tekankan dalam surah Al-Baqarah. Ya, dalam surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-155, Al-Baqarah ayat 155, Allah Subhanahu wa ta'ala tekankan kepada kita. Manusia Allah ciptakan walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i. Manusia ini Allah Subhanahu wa ta'ala berikan mereka dengan ujian daripada bentuk ketakutan dalam diri mereka. Okey, minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wal thamarat. Ada berbagai macam ujian. Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan ya. Kita ni kalau Allah uji dengan apa-apa, buka surah Al-Baqarah ni, baca balik ayat ni. Ingatkan pada diri kita. Sebab begitulah Allah ciptakan kita ni manusia. Tak ada manusia yang Allah akan biarkan dalam keadaan yang begitu saja. Kan? Kalian beriman
kepada aku, buktikan keimanan kalian. Aku uji kalian bagaimana keimanan kalian. Tetap pada yang A atau keluar. Itu maksudnya. Jadi sebab itu dalam surah Al-Baqarah ayat ke-55 itu Allah kata, "Wala nabluwannakum bi syai'in minal khauf." Kami akan uji kalian dengan sesuatu yang merupakan bentuk yang menakutkan kita. Pernah tak dalam hidup ni tiba-tiba kita rasa macam takut dengan masa depan tu kan. Takut dengan masa depan, takut apa nak jadi kan. Takut nanti mak kita sakit, apa jadi pada dia kan. So adik-adik kita macam mana, maksud kita ni nak jadi apa. Pernah tak kita rasa kita dalam hidup ni? Ini ujian sebenarnya yang Allah berikan dalam hidup kita. Apa-apa yang berlaku ni, dia bentuk yang macam kita rasa ragu, kita rasa takut. Tapi kalau kita sabar, kita akan berhadapan dengan penuh keyakinan. Doa yang baik-baik pada Allah. Kan sebab tu nanti pada ayat berikutnya kita akan sebutkanlah tentang apa yang Allah perintahkan kepada orang yang beriman ini. Kan? Satu tadi Allah kata uji tentang ketakutan. Lepas tu Allah kata apa? Kelaparan. Ada siapa-siapa lapar di sini? Lapar saja, belum sarapan. Dan nak injak berhenti, dah tak lambat. Patut pukul 11 dah makan. Ujian. Sorry. Allah uji kita dengan kelaparan. Maksudnya ada di kalangan kita yang tak makan, kan? Tak makan itu sebab mungkin tahap kemiskinan yang ada pada diri dia, financial yang berlaku dalam kehidupan dia. Kemudian Allah kata minal bisyai'in minal khawfi wal ju'i. Tiga apa? Wa naqsin, kekurangan. Kekurangan yang bersudut harta. Minal amwali wal anfus. Daripada sudut nyawa. Ni buah-buahan ni maksudnya makanan lah Saya letak makanan ni lah. Ada beberapa perkara yang berlaku kan dalam hidup kita, Allah uji dengan keadaan-keadaan yang tertentu. Ini contoh-contohnya lah yang ada dalam Al-Quran Al-Karim yang Allah nak ingatkan kepada kita, hidup kalian sebagai hamba adalah begini. Tapi Allah kata apa? Wa basyiris sabirin. Berikanlah berita gembira kepada orang yang sabar. Yang sabar terhadap semua ujian-ujian ini yang kami berikan kepada mereka. Siapa orang yang sabar? Ulaika alladziina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciri-ciri orang yang sabar, mereka ni banyak doa pada Allah. Antara ungkapan doa yang mereka ucapkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini bukan orang meninggal macam ni. Tiba-tiba kan orang meninggal je macam tak. Kita ni dalam keadaan diuji. Orang yang sabar yang Allah berikan kepada mereka dengan berita gembira, iaitu dengan surah Al-Zumar ayat 9, dengan pahala tanpa batas, dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bila ujian-ujian yang ada dalam hidup dia berhadapan dengan ujian itu, dia tak putus-putus berdoa kepada Allah, minta pada Allah. Antara doa yang dia ucapkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ungkapan istirja kita panggil, iaitu ucapan yang kita kembalikan diri kita kepada Allah. Sebab kita ni adalah hamba Allah. Jadi kita tahu ujian ini Allah yang berikan kepada kita, maka yang menyelesaikannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saya kata sabar ni kena duduk sabar je, bukan itu yang muslimah. Jangan salah faham pula. Pasal kata sabar aku tak apa sabar gitu. Tak bukan itu. Kita usaha. Kita ada problem, kita usaha keluarkan diri kita daripada problem itu, cari solusi. Dalam keadaan kita usaha tersebut, inilah kita letakkan kesabaran. Walaupun lambat tadi. Kan? Usahanya lambat yang sabar kan. Lambat lah ni gitu banyak proses kan.
sabar. Sebab nanti pengakhirannya adalah pengakhiran yang terbaik, insya-Allah. Kan? Kita pergi mahkamah syariah, saya kata, orang yang orang yang apa ni, register ni, daftar ni banyak. Sabar kita, dokumen bertipik-tipik nak kena ni, tak sabar, malam banyak, tak settle benda tu sampai bertahun-tahun, sampai setengah tahun kadang-kadang benda tak settle sebab banyak sangat. Tapi sabar, sebab kita nak cari dalam penyelesaian. Jangan malas rasa-rasa banyak leceh apa. Betul, tak ada benda yang tak leceh. Kita nak kahwin pun leceh juga. Betul, kita nak kahwin pun leceh juga kan. Banyak benda. Kita nak berkenalan dengan orang pun leceh. Banyak benda yang leceh dalam hidup kita. Tapi sabar, baru kita dapat hasil yang baik. Sebab dari sini Allah kata apa? Berikan, berita gembira kepada orang yang sabar, yang mana mereka ni bila Allah uji mereka ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ungkapan yang mana memulangkan diri kita ini kepada Allah, yang kita tahu kita ini adalah milik Allah dan Allah Subhanahu wa taala berhak untuk menentukan apa yang terbaik untuk diri kita. Sebab tadi Abu Hurairah kata apa? Kalau kalian sabar, dia akan bawa sesuatu yang real dalam hidup kalian. Kerana orang yang sabar, dia ingat kepada Allah, dia kembalikan semuanya kepada Allah, dan Allah Subhanahu wa taala angkat status dirinya sebagai insan yang bersih. Yang akan kembali kepada Allah dengan keadaan yang suci bersih. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala uji kita berkali-kali. Kerana apa? Untuk membersihkan diri kita daripada dosa-dosa. Kita habis satu persatu Allah uji, tak berhenti. Sampai Nabi kata apa? Nanti sampai pada satu saat orang itu dia akan kembali kepada Allah dalam keadaan yang suci, bersih, tanpa sebarang dosa. Itu keadaannya kita sebagai seorang yang beriman. Sebab itu di sini kita lihat daripada nombor satu kan, yang menghadapi sesuatu yang sukar itu, yang memerlukan kepada kesabaran. Kalau kita lihat pada poin kita yang kedua, saya ambil ini sebagai pengajaran kita yang terakhir lah Pada poin kita yang kedua, mana tulis sini rahmat dan syurga Allah diperoleh dengan usaha kita sebagai hamba Allah untuk mendapatkan kedua-duanya. Sebagaimana pesanan yang diberikan oleh Abu Ubaidah, tak salah ini, betul tak? Tak, Muaz ibn Jabal. Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu, dia kata apa? Rahmat dan syurga Allah tidak akan diperoleh dengan berandai-andai. Jadi kita inginkan rahmat Allah dan syurga Allah itu tadi. Sabar, susah. Kita tak suka. It's not easy. Macam kita katakan, it's not easy. Dia begitu menyesatkan jiwa kita. Kita rasa susah, kita rasa lambat. Tapi itu adalah usaha kita untuk mencapai rahmat dan syurga Allah. Keadaannya sedemikian. Tak boleh dengan hanya berharap, dengan hanya berangan, ia takkan merealisasikan impian. Wallahu a'lam bishawab. Itu saja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati. Kita pun macam dah lebih masa sangat ni. Baik, saya akhiri, tak boleh lama-lama sangat Saya akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.